No. Assalamualaikum and hello guys. Aku Aiman. Aku Amir. Welcome to our newly created channel, Just the Studio. Okay Man, so hari ni aku nak share something dengan kau. Apa? Aku ada tertarik satu benda tau. Nafsu aku tertarik-tarik bila aku tengok dekat satu IG. Dia punya makanan tu, nafsu makanan aku tu membuat rasa dia. Kita test betul-betul. Betul ke benda ni sedap? Betul ke benda ni patut orang ramai try? Okay, so aku order untuk kau Classic Cheese Beef Burger. Susah nak panjang nama dia Man. Sorry itu, aku rasa itu original kan? Itu yang paling macam paling basic. Paling basic pun ada cheese. Lepas tu aku order untuk aku versi mahal sikit. Apa? Salted egg chicken burger. Siapa bayar? Engkau lah. Aku tak kerja lagi. Okay. Jadi, apa lagi tu? Apa lagi? Jom kita mulakan. Okay, kita panggil 1, 2, 3. Dah ada dah, man. Apa yang korang tengok ni adalah Classic Cheeseburger. Harga untuk Classic Cheeseburger ni RM15. Tapi dalam tempoh PKP ni, Grill Addict ada buat promosi dan korang boleh dapatkan dengan harga RM12.70 je untuk satu set lengkap. Harga untuk Salted Egg Yolk Chicken Burger pula ialah RM17 untuk satu set. Tapi after promotion, korang boleh beli dengan harga RM14.40 je. Murah kan? Okay, as you can see here. Okay, aku dah tahu dah kau beli dari mana. Okay, Amir beli daripada Grill Addict Jerantut. Kalau tulis kat sini, burger tanah liat pertama di Malaysia. Di Jerantut. Okay, Jerantut tu di Pahang kalau siapa yang tak tahu. Apa lagi? Sekali lagi lah main magic. 1, 2, 3. Okay, sekarang kita dah ada menu hidangan kat sini. Okay, pada apa yang Amir dah beritahu aku, ini Classic Cheese Beef Burger and ini Salted Egg Chicken Burger. Okay, ya, semua orang faham. kat sini kita tunjuk Okay, ni aku punya. Okay, kalau korang tengok boleh tengok kat situ. Okay, yang original. Okay, yang ni sebab dah lama kita order tadi, sejuk sikit, tak ada microwave. Tapi kau tengok masih menawan. Okay. Okay, so yang ni Salted Egg Chicken Burger. Kau boleh tengok tapi dia nampak keren sikit. Tapi kalau kau tengok ada punya burger ni, dia punya structure roti dia ni, kau tengok bijan penuh dengan dia punya daging yang nampak macam crispy macam tu, dengan sayur yang kau punya aluminium foil pun kilat-kilat. Kau tengok, ui, cakap kau tu. Kita yang membuatkan dia memang menawan. Lepas tu dia ada sediakan juga fries. So dia akan, kau akan dapat satu set fries. As you can see, fries dia itu tunjuk juga rapat. Okay, nampak ni dia ada chili powder and black pepper. Ada garam sikit, jadi memang sedap. Tapi memang takkan tunjuk saja. Ngap lah tu dia. Ngap. Kentang ni bukan beli kat pasar raya lah. Tu. Ini kentang betul-betul dia potong sendiri original. Sedap. Okay, kalau original macam ni, biasanya kalau kita biar lama-lama pun dia still rangup. Dia still ada tekstur kentang tu. Dia tak akan lembut. Jadi Amir, apa gitu takkan kentang dia kita makan. Apa ya? Aku nak try aku yang aku order untuk aku lah. Okay, kalau kau tengok dia punya besar lagi daripada aku punya walaupun badan aku yang besar. Kau tengok Kalau tengok dia punya ayam tu crispy Okay, ayam crispy bukan ayam biasa Alright, bismillahirrahmanirrahim. 1, 2. No. Macam aku duduk bawah pelangi tu Man. Ui, dia punya rasa tu, Allah Akbar. Okay, kalau tengok aku punya patty kat sini, juicy bite. Memang mantap, isi dia tebal. Harga pun murah, memang berpatutan dengan dia punya apa yang kita dapat lah. Dalam dia ada sayur, sawi ke? Apa sawi? Salad tu. Ini salad, kau dah nampak salad. Okay. Salad and tomato. And then we have a piece of kita panggil sliced cheese. And then kita ada mayonnaise
ada mayonis. So memang rasa masa-masa manis dia ada kat situ. Kau tengok aku punya structure. Kau nampak dia ada bagi slice chicken lagi. Lepas tu ada apa? Pickles. Oh, dengan ayam lebih crispy. Allahu Akbar. Kena habiskan ni. Ni buat makan. Okay, kalau aku perasan kat sini, dia punya beef Amir, dia ada rasa smoky. Dia guna tangan dia untuk membakar burger. So dia macam salai Aman. Salai. Sini dia punya roti pun dia bakar juga, sebab kat sini kau tengok ada hitam-hitam tu. Itu yang membuatkan burger ni bertambah lagi sedap. Semua dibakar, bukan dia punya patty saja. Ui, sedap baik. Dia punya combination tu memang kena lah cakap kau. Ya betul. So jika kau makan memang macam dia punya bijan pun tak terkira, memang banyak. Betul. Ni orang cakap salah satu nikmat dunia yang kita tak boleh nak lepas. Okay, aku baru sampai separuh burger aku dah rasa dah kenyang. Tangki besar macam ni, macam aku ni pun rasa dah kenyang. Apatah lagi kalau korang yang tak banyak makan, korang boleh share satu burger 2 orang sebenarnya. Betul. Okay Meh, sambil kita makan kita introduce sikit kita punya channel ni, Just Studio ni. Macam mana kita dapat nama dia. Kita punya channel ni ibarat macam Just Studio. Just Studio ni dia macam just a studio, macam hanya studio. So kita punya sebenar matlamat kita ni hanya untuk berkongsi. Dengan rakan-rakan, dengan korang semua kat luar sana. So kita akan ada pelbagai segmen lah Meh. Kita akan ada segmen just a review, just a vlog, and then kita buat just a cover. Maybe nanti kita akan cover lagu, maybe betul? Sekarang kita makan dulu. Allahu Akbar. Sedap ya. 3 sekali Sebab apa? Sebab dia punya kentang tak muak. Boleh makan macam tu je, tak perlu sos pun. For one set of each burger, kita ada sebagai contoh salted egg chicken burger kat sini. Kita boleh ada satu lagi pilihan, iaitu beef. Macam sama juga macam classic cheeseburger ni, kita ada chicken and beef. Kalau order satu set tu, kita akan dapat satu burger, kentang, and then kita akan dapat satu air, which is saya dah transfer, akan dapat air coke lah, macam sebiji lah macam McDonald. Tapi bezanya kat sini, apa yang aku rasa, for my opinion, semua bahan-bahan yang digunakan untuk masak burger, masak kentang ialah bahan-bahan yang organik, yang berkualiti tinggi. Sebab apa? Sebab dia boleh tahan lama. Kau kena order sebelum pukul 10 pagi, and dia akan COD. Kau boleh pilih sama ada pukul 12 hingga pukul 2 ataupun pukul 4 hingga pukul 6. So kau boleh pilih antara dua tu. Okay, kau tengok dia punya beef tu. Ya Allah, tebalnya lah. Okay, for all of you out there, sekarang ni kita tengah berhadapan dengan pandemic, which is called COVID-19. Jadi sebelum makan, korang kena basuh tangan dengan sabun. And after you eat, you have to samalah basuh tangan lah juga. Itu bukan kuman lah, itu makanan ni melekat kat tangan korang, takkan korang nak biar, betul tak? Kenapa tidur kau makan rasa macam ni lagi? Okay, and don't forget to stay at home. Seriously, sekarang ni makin menjadi-jadilah kiranya. Tapi dekat Malaysia kalau kau tengok daripada statistik, makin okey. Tapi harap-harap rakyat Malaysia still bersabar. Ada sabaran dan still sedar apa yang korang patut buat. Betul. Ketua keluarga sahaja keluar membeli barang. Jangan lupa tu satu kereta, satu orang, betul? Pakai mask. Jangan korang topi kat. Jangan korang tipu pula. Jangan korang topi kat. Jangan korang tipu. Topi kat. So kalau jenis korang yang tak makan banyak, korang boleh try satu, korang potong dua. Betul. Korang kongsi satu family ke apa ke.
Saya live sebenarnya dah kenyang tapi sumbat je lah kan. Sebab sedap. Macam mana? Betul. Burger dah habis. Aku lagi. Kau dah habis, kau makan fries tu kan. Aku makan 3 sekali. So pada korang yang tak makan pedas, kau boleh try lah. Sebab benda ni dia tak pedas sangat. Tapi dia sikit ada rasa. Tapi dia tak terlalu pedas tak. Dia macam seimbang lah. Kira seimbang untuk orang semua try. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because kau boleh buat they untuk buku puasa dia. Dah ada kat puasa kan. Siapa dah bayar duit ni? Kita usung lah orang cakap siapa yang habiskan live makan ni, dia dapat isteri yang cantik. Bukan kan? Amir? Biar yang pertama tu sentiasa diganti. Tapi biar yang penting terakhir ni biar selama-lamanya. Itu dia mantap buat orang puitis kita. Satu mana? Satu. Dua. Sumpah habis kan? Kau habis kan? Kau baik. Aku tak kisah nak habis kan sebab sedap. Sumpah habis kan? One last. Maknanya akulah yang dapat yang terakhir tu. Okay guys, aku rasa dah kenyang gila. Alhamdulillah. Kemas pun dah kemas. Memang dah tak ada dah, bersih dah semua. Memang habis licin, kita memang habiskan. Okay Meh. Apa kata-kata terakhir kita untuk video kali ni? Okay, so setiap kali video kita akan share kata-kata hikmat dengan korang. So untuk video yang first ni, apa yang aku boleh cakap, apa yang boleh aku kongsi dengan korang, kita jahat macam mana sekalipun, kita baik macam mana sekalipun, apa pun sikap kita dalam diri kita, jangan lupa solat. Jangan lupa solat. Jadi that's it for today guys. Jadi jangan lupa cuit butang subscribe and turn on the notification button yang loceng tu. Kering. Okay, bye. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.